Bertemu kembali. Setiap ahli bahagian diingatkan untuk tidak terlalu memikirkan kedudukan dalam parti. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebaliknya mahu ahli parti berusaha mengatur strategi untuk menang pada pilihan raya umum PRU yang akan datang. Yang penting kita menangkan UMNO dan Barisan Nasional dalam pilihan raya umum dahulu baru fikir tentang kedudukan kita dalam parti. Boleh? Sebab saya tidak mahu ada yang mempersiapkan diri dengan menempah baju politik untuk menentukan kedudukannya dalam parti lebih awal daripada pilihan raya umum. Dan menempah baju politik ini dengan jalan yang semakin bergaya untuk meletakkan diri sebagai kepimpinan di bahagian-bahagian. Tuan-tuan puan-puan, saya ingin memaklumkan melalui kaedah pemilihan calon yang akan datang, mereka yang duduk sebagai kepimpinan bahagian belum tentu boleh jadi calon. Kita mesti cari calon berdasarkan kepada kriteria likeable and winnable, yang disukai dan yang boleh menang. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perasmian Mesyuarat UMNO bahagian Simpang Renggam, Johor. Tegasnya, perkara utama yang perlu diberi perhatian adalah terus menggerakkan jentera parti untuk menang sekaligus mengukuhkan UMNO.